Jarang. Tersenyum. Nah, kamera. Tersenyum tak nampak ke? Lagi. Mari singgah bang.
RM1
Ni dah habis. Kambing biryani, ayam kurma, daging masak hitam. Habis tinggal sikit. Ayam masak merah. Nasi hujan panas. Nasi kenduri, nasi kenduri, nasi kenduri.
Sini je, sini. Di mana kita dia? Terima kasih. Terima kasih. Babe pergilah semayang ni. Jam-jam. Jam-jam.
Kalau tadi abang pergi lagi cantik. Sebab ayam daging RM2.9 je kak. Ah, RM2.9 je bang. Kambing pun ada, campur pun boleh bang. Ah, panas-panas lagi. Ah, boleh kak? Sebab kak ayam daging RM2.9 je bang. Ah. Terima kasih.
Mana tau nak habis bang. Tinggal sikit ilmam, tinggal sikit bang. Ah, mari. Ha? Ah, main tinggal bang. 35 lagi tu lah. Sorry. Okey. Main bang. Nak buat. Dah boleh.
Okay. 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 Ok